Okay, Assalamualaikum and hi. So in this video, you're going to learn about the second subtopic for chapter 5, 5.2, Alkenes. For the learning outcomes in this video, I'm going to explain about learning outcome A, the nomenclature, okay, penamaan, and also learning outcome B, the physical properties, which is boiling points of isomeric alkene. Okay, first kita tengok dulu, okay, yang banyak-banyak learning outcome ni sampai M, we going to go parts by parts in the next video, okay. So, alkenes, the general formula is CnH2n with the number of carbon equals or more than 2. Jadi, untuk alkene tidak boleh ada satu carbon, paling kurang mesti 2. And the functional group for alkenes, carbon-carbon, double bond. So, this is unsaturated hydrocarbon due to the presence of carbon-carbon double bond. Okay, so C double bond C contains 1 sigma bond and 1 pi bond. Okay, ni boleh recap balik dekat chapter 4. Kita dah belajar masa SEM 1, chapter 4, SEM 1. Okay, so kalau ada bond, okay, semua single bond is a sigma bond. Kalau awak ada double bond, satu mesti sigma and yang lain akan jadi pi. Okay, jadi ni tak kisah pun atas bawah, just nak awak faham. Okay, macam ni. Okay, dia ada end-to-end overlap yang memberikan sigma bond dan side-to-side overlap yang memberikan pi bond. Okay, if you still remember about hybridization. Okay, so this is about alkenes. So, kita terus pergi kepada penamaan, nomenclature. For the common names, actually many older names, okay, common names. Bila older names ni maksudnya nama-nama yang digunakan sebelum IUPAC system menjadi standardized lah untuk kita bagi nama kepada alkenes. Jadi ada beberapa older name yang masih digunakan. Okay, contoh for these compounds, okay, ada 2 carbon. The common names is ethylene. Okay, these compounds with 3 carbon, propylene. Okay, this one 4 carbon, okay, tapi ada satu branch, isobutylene, and the last one is isoprene. Okay, so kalau nampak dekat sini untuk alkene berakhir dengan -ine. Okay, so this is the suffix for the alkene. Kalau alkane in, alkene is in. Okay, but don't worry about the common names. Actually, kalau awak kena bagi nama, mesti kena ikut IUPAC. Soalan bagi nama untuk compounds pun mesti dalam IUPAC system. Okay, so untuk common name ni, just untuk awak tahulah, actually ada beberapa common names yang masih digunakan. Okay, jadi penamaan masih ikut IUPAC system, di mana step 1 is always about parent chain. Okay, masih sama, longest continuous. But for the alkene must contain double bond. Okay, jadi ada satu benda baru sikit dekat sini. Kalau untuk alkene, okay, mesti paling panjang, berterusan, tetapi contains the double bond. Okay, contoh, ini adalah possibility pertama yang saya boleh dapat untuk parent with 6 carbon. Okay, this is the continuous. So, saya dapat 6 carbon. Satu lagi, this is the continuous chain with 5 carbon. Okay, jadi ada 2 possibility dekat sini. Kawan rasa yang mana satu yang betul? So, kalau kita tengok balik rules, mesti contains the double bond. So, for the first, okay, yang warna merah ni, carbon chain, tidak ada double bond pun. Jadi, ini salah sebab tiada C double bond C in the carbon chain. Jadi yang betulnya untuk parent is the 5 carbon. Okay, so untuk penamaan nanti baru kita go through the full name. Okay, so sekarang nak awak faham dulu untuk parent mesti ada double bond. Okay, mesti ada double bond walaupun kurang carbon. Okay, so yang seterusnya lepas dah jumpa parent macam biasa, we going to give the number. Okay, so the numbering must be from the end that nearest to the C double bond C carbon. Okay, kalau sebelum ini, okay, contoh this is the, okay, kejap. Okay, kita ada parent and ada substituent. So, kalau sebelum ni dalam tajuk alkane, nombor yang paling rendah mesti diberi kepada substituent kan? So, sekarang, bila dah ada functional group C double bond C, the priority dah bertukar. Okay, so the lowest number mesti untuk double bond. Okay, so saya repeat balik. Lowest number must be for the double bond.
Okay, for example, this is our parent chain with 5 carbon. So, kalau dekat sini rasanya boleh nampak lah daripada mana sepatutnya kita bagi nombor. Obviously, takkan start daripada sini lah. Nanti akan dapat nombor yang tinggi. Jadi, kita akan start numbering from this carbon. So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, jadi parent chain ni ada 5 carbon. Dan kita tahu kalau 5 carbon, the name would be pent. Since this is alkene, pentene. Okay, dan untuk alkene awak kena indicate dekat carbon mana yang ada double bond. So, tidak perlu bagi dua-dua nombor. 1, 2 pentene, tidak. Okay, bagi carbon pertama yang ada double bond tu. So, the first carbon, okay, this carbon contains the double bond. So, the parent name is 1-pentene. Okay, so ini adalah parent name. Okay, so sama juga untuk full name nanti baru kita go through. Sekarang saya nak kenal dulu macam mana nak bagi penamaan untuk parent. Okay, so yang lainnya adalah kita akan letak nombor di depan. Okay, untuk menentukan, menunjukkan dekat mana yang ada double bond. Okay, ni contoh yang kedua. Okay, this is the parent chain. Again, kita punya priority adalah double bond. Kalau ikutkan rule yang dalam alkane kan, kalau kita nak bagi untuk substituent, kita akan start di sini. Contoh saya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kalau saya start daripada sini, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so substituent, 1 dapat nombor 5, 1 dapat nombor 2. Tapi kita tak akan tengok substituent. Priority kita dah berubah kepada double bond. Okay, so kalau kita ambil sequence yang atas ni, the double bond is at carbon number 2. Okay, if the sequence at the bottom, double bond is at carbon number 5. Okay, jadi walaupun substituent, kalau kita ambil sequence yang atas ni, substituent dapat nombor 5. Tapi kita masih menggunakan priority kepada double bond, memberikan priority kepada double bond. Jadinya, sequence yang atas ni akan jadi kita punya numbering. So, yang bawah ni salah lah. Okay, so ini 6 carbon. So, kalau 6 carbon, hex. Since this is alkene, hexene. And then at carbon number 2, ada double bond. So, the parent would be 2-hexene. Okay, so settle about the parent. Next, if the double bond, okay, masih lagi double bond, has equal distance from each end. Okay, contoh, this is the parent chain. So, if I start numbering from this end, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay, at the end, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay, kalau saya start daripada atas ni, okay, ikut sequence yang atas ni, saya akan dapat double bond dekat carbon nombor 3. Kalau saya start numbering ikut yang bawah ni, masih nombor 3. So, mana-mana arah memberikan saya nombor yang sama untuk double bond. Nah, jadi barulah kita tengok substituent. So, if I use the sequence at the top, the substituent is at carbon number 5. Kalau saya guna sequence yang bawah ni, at carbon number 2. Okay, jadi mana yang lagi rendah? Obviously carbon number 2 lah. Jadi yang ni kita tak nak. So, the top sequence is not accurate. So, kita akan guna yang bawah ni. Okay. Jadi, secara kesimpulannya, priority adalah kepada C double bond C untuk numbering. Kalau daripada mana-mana arah dapat nombor yang sama, barulah tengok substituent. So, for this, the parent, K6 carbon is hexene. And the 3, carbon number 3 ada double bond. So, the parent is 3-hexene. Okay, what about the substituent? So, kita dah tentukan tadi nombor 2 yang kita akan guna. 2-methyl. So, the full name for this compounds, IUPAC, is 2-methyl 3-hexene. Okay, masih samalah. Mesti substituent dekat depan. Lepas tu, parent. Okay, remember number with words must be separated by using a hyphen. Okay, dash. Jadi, ini nama penuh untuk compounds ini. Okay, jadi yang seterusnya adalah write in a single word. Okay, di mana tadi sebenarnya kita dah buat lah. Jadi untuk yang ini kita nak tengok ada 2 compounds dekat sini. First kita akan tentukan parent. Tadi dah tentukan sebenarnya this is the parent chain. Okay, walaupun ada lagi sikit carbon tapi dia contains double bond with 5 carbon. Okay, kita akan start numbering from here because we want to give the lowest number to carbon-carbon double bond. Okay, jadi ini adalah substituent yang berada di carbon nombor 2. So, the substituent is 2-ethyl because 2 carbon.
What about the parent? 5 carbon is pen. This is alkene, pentene. And the double bond is at carbon number 1. So 1 pentene. Substituent dulu, baru parent. The full name would be 2-ethyl 1-pentene. Okay. What about the second compound or example? Again, tentukan dia punya parent. This is the parent chain. Okay, untuk numbering, kalau saya start daripada sini, saya akan dapat nombor 1, 2, 3, 4. Kalau saya start dari sini, saya akan dapat nombor 2. Jadi boleh nampak terus, obvious, daripada mana sepatutnya saya bagi nombor. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. So our substituent is at carbon number 5. This is 5-methyl. Okay, 6 carbon is hex and alkene is in. At carbon number 2 is the double bond. So the parent is 2-hexene. And the substituent is 5-methyl. Full name would be 5-methyl 2-hexene. Okay. So hopefully boleh faham lah about the nomenclature. Okay, yang seterusnya, if more than one double bond is present. Tadi contoh-contoh yang tadi kita tengok semua compound tersebut ada satu je double bond. Tapi kalau ada lebih daripada satu, apa yang terjadi? Okay, sama juga mesti bagi nombor kepada double bond, and then we have to indicate the position of each double bond. And kita akan tukar in kepada di-in if there are two double bonds. Okay, for your syllabus, the 2 double bonds or di-in is 4 carbon to 6 carbon. Okay. Jadi saya tunjuk satu lah contoh 4 carbon. So boleh nampak dekat sini ada 2 double bond. Okay. This is the parent obviously. And then kalau kita nak bagi numbering, we have to give the lowest number to the double bond. Actually kalau start daripada hujung sini or hujung sini masih dapat nombor yang sama. So 1, 2, 3, 4. Okay, so tengok dekat sini, awak mesti indicate the position of each double bond. Okay, so double bond berada di carbon nombor 1 dan carbon nombor 3. So, untuk nombor dengan nombor akan dipisahkan menggunakan koma. The name of this compound is 1, 3. Okay, lepas tu 1, 2, 3, 4 carbon. 4 carbon is but. Okay, but, di-in. Okay, kenapa di-in? Sebab ada 2 double bond. Jadi inilah nama untuk compound ini. Okay. Next, if the geometry of the alkenes are shown, name them as cis or trans. Okay, sebab kalau dia alkene, C double bond C, dia boleh wujud dalam bentuk cis trans isomer. So katakanlah compound yang diberi kepada awak, bentuk dia ada dalam boleh nampak cis ataupun trans. Jadi we have to include that in the name. Okay, example is this. So hopefully ni boleh nampak ni bentuk apa ni? Okay, this is opposite. Okay, so dia adalah dalam bentuk trans. So kita tulis ni dulu. Okay, next adalah masih sama, cari parent. Okay, parent must be continuous longest carbon chain that contains double bond, and this is the parent. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5 carbon. Okay, untuk numbering obviously kita akan start dari atas supaya nombor rendah kepada double bond. So 1, 2, 3, 4 and 5. Okay, kalau biasanya kita tulis compound yang biasa macam tadi, the parent name, okay, this compound sebab dia tak ada substituent pun, okay, adalah 2 pentene kan? Tapi since awak boleh nampak dia punya bentuk adalah dalam bentuk trans, the name is trans, okay, tambah dekat depan, trans dash 2 pentene. So kalau tak ada trans ni adalah salah. So this is the correct name for this compound. Okay, so kalau nampak geometri dia dalam bentuk cis atau trans, kena tambahkan dekat depan. Okay, untuk nama. Okay, jadi kita dah habis untuk penamaan, okay, of the straight chain alkene, branch alkene and di-in. Okay, jadi buat try this one, try this two, bagi nama, try this three. Okay, nampak tak ni? Dalam bentuk cis trans. Okay, remember. And then try this 4. Okay, so buat semua ni bagi nama untuk compounds. So saya teruskan dengan cycloalkene. Okay, for the cycloalkenes, the double bond in cycloalkenes must be numbered as 1 and 2.
Okey, jadi yang ini memang agak senang lah untuk bagi numbering. Awak tak perlu nak tengok lowest combination ke apa, tidak. Nombor 1 dan nombor 2 mesti untuk double bond. Okey, jadi tak boleh lah nak bagi combination, nak bagi 1, 2, 3 dekat bawah ni tak boleh. Okey, mesti dekat double bond. Okey, jadi bila ada double bond macam ni, kita akan bagi number 1 and number 2 at the double bond. Okey, kalau ikutkan mana-mana arah adalah sama, okey, ataupun kalau awak nampak macam ni, okay, nak start nombor 1 ke nombor 1, 2 ataupun nombor 1, nombor 2. Okay, kalau saya pergi arah ni, 1, 2, 3, 4. Okay, our first substituent is at carbon number 4. Kalau saya pergi arah sini, 1, 2, 3. The first substituent is at carbon number 3. Okay, so double bond nombor 1 dengan nombor 2. Dan first substituent lowest number. Okay, jadi yang ini tidak boleh digunakan kerana awak akan dapat substituent di carbon nombor 4. Okay, jadi tak boleh lah. Jadi kita nak lowest possible number untuk substituent. So 1, 2, 3, 4 and 5. Okay, jadi methyl is at carbon number 3 and carbon number 5. For the cycloalkenes, since double bond mesti nombor 1, so awak tidak perlu mention the number. Okay, contohnya tadi kita akan letak apa? 2 hexene, 3 pentene for the parent kan. Untuk cyclic tidak perlu numbering, number tu tidak perlu disebut dalam nama. Contohnya ini adalah cyclohex, okay, because 6 carbon. Cyclohexene. So tidak perlu letak 1 dekat depan kerana apa-apa keadaan pun double bond ni mesti nombor 1. Okay, so the full name would be 3,5-dimethyl cyclohexene. Okay, yang seterusnya, if there is a substituent on one of the double bond. Okay, contoh macam ni. Okay, awak ada double bond, lepas tu ada satu double bond tu has the substituent. Okay, jadi 1, 2 is wrong, cannot. The number 1 should be given to the carbon with the substituent. So, 1, 2. Ini baru betul. Okay, jadi the name of this compound 1-methyl cyclohexene. Okay. Jadi try this 5, buat, okay, cuba untuk bagi nama. Remember cycloalkene, okay, number 1 and number 2 must be given to the carbon-carbon double bond. Okay, lepas tu pilih arah yang awak dapat nombor yang rendah untuk substituent. Tapi kalau ada substituent dekat double bond mesti dapat nombor 1. So, hopefully boleh buat try this 5. So, kita dah habis learning outcome A. Okay. Kita akan teruskan dengan learning outcome B, where we're going to look at the boiling points of isomeric alkenes. Okay, so physical properties of alkenes, okay, before boiling points. Carbon 1 to carbon 4 exists as gas. Carbon 5 to 14, liquid. 15 and above is solid. Okay. For the boiling points of alkenes will increase smoothly with the molecular weight. Okay, sama je konsep dia macam alkane. Okay, benda pertama yang awak kena buat, tengok apa? Number of carbon. Okay, lagi banyak carbon, lagi tinggi molecular weight, lagi berat. Okay, jadi bila molecular weight or molecular size, this is the same thing, increase. Okay, sebab bila lagi banyak carbon, size ataupun weight makin besar, menyebabkan van der Waals force becomes stronger. So, strength of van der Waals force it also increase. Okay, so bila lagi kuat van der Waals force, the boiling point will increase. Okay, so benda pertama kira number of carbon. Kalau banyak number of carbon, molecular weight tinggi, van der Waals force is stronger. So, bila awak kira carbon sama, barulah, okay, kalau same number of carbon, barulah tengok branch. Okay, so sama je konsep macam alkane. Lagi banyak branch, smaller surface area. Surface area. So, bila smaller surface area, weaker van der Waals force. Okay, jadi ni saya tak akan go through in details because it's actually the same as what you learn in alkane. Okay, jadi kita tengok yang seterusnya untuk cis dan trans. Ini pun sebenarnya dah go through dalam chapter 4.
So, cis have higher boiling points compared to trans. Okay, kenapa? Sebelum kita tengok dia punya explanation, kita tengok dulu compounds. Okay, cis isomer. Okay, kalau tengok dekat sini, kita akan tengok polarity. Sebab ini bilangan carbon dia sama. Lepas tu kita tak boleh tengok branch. Jadi kita akan tengok polarity. Okay, this is the dipole moment for CC bond. Okay, this one is dipole moment for CC bond untuk trans. Okay, these cannot cancel each other. Therefore, the dipole moment is not equals to 0. Okay, what about this? Cancel each other. Sebab opposite macam ni, jadi dipole moment is equals to 0. Okay, jadi cis isomer is polar. Kalau dia polar, lagi kuat van der Waals force. Okay, stronger van der Waals force. Therefore, cis isomer have higher boiling points compared to the corresponding trans isomer. Okay, ini kalau carbon dia sama lah. Biasanya kalau awak lukis cis, mesti awak akan lukis trans juga kan? Jadi kita nak compare dua tu. So, cis isomer is polar, trans isomer is non-polar. Okay, that's why cis isomer has higher boiling points. Okay, so that is all for this video. We have learned about learning outcome A, the nomenclature, and B, the physical properties. So I hope that you understand about the naming and also the arrangement of boiling points for alkenes. That's all for this video. Thank you for listening.